Test 1, 2, 3. Saya sudah live ke belum? Okay, test mic 1, 2, 3. Kamera atas, okay. Nampak macam cun. Saya punya laptop, okay. Cun. Amar Yusof, salah. Amar Yusof, salam. Hafiz Farid, salam. Fahmi Najib dah. Awi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi kita tunggu kejap member kita masuk dulu. Oh, dah ramai dah. Okey, dah ramai. Lag sikit ah, memang ada delay. Audio saya dengan saya punya video akan ada delay sikit. Sebab saya pakai beberapa nak live ni, saya bukan direct live. Saya gunakan ada benda kat tengah. Yang jadi tolong livekan jadi beberapa platform live. Jadi live saya akan ada delay sikit dia punya audio. Dah makan bro? Sudah makan. Kenyang, alhamdulillah. Mic guna jenis apa? Saya guna apa ni? Rode Video Mic Pro. Rode Video Mic Pro Plus. Rode Video Mic Pro Plus. Okey. Sekejap Kejap. Salam S21 Ultra. Shoot pakai phone baru ke? Taklah. Saya pakai video kamera saya dekat saya punya live lah. Saya punya setup studio saya. Saya suka tengok video abang, banyak lima. Terima kasih bang. Sama-sama. Saya hanya menyampaikan saja. Oh, ada apa ni? Ada air. Saya hanya menyampaikan saja. Okey. Hazwan Puan. Baik. Okey. Tuan, bagaimana tuan transfer file format AVCHD dari Sony ke iPad Pro dan format tu dapat dibaca? Saya terpaksa guna format MP4 untuk iPad Pro baca. MP4? Apa? AVCHD? Saya tak tahu. Saya tak rasa saya pakai AVCHD. Sebab saya punya pakai format lain. Tak silap saya lah. Saya rasa saya punya tu bukan pakai AVCHD. Dia pakai... Saya kena correct dekat saya punya webcam tu. Saya punya encoder. Jadi, nantilah saya tengok balik. Sebab saya tak pasti. Dah lupa nama file tu. Okay. Okay, boss bracket Hoya, Boya. Boya patah, ha memang. Saya pun dah beli dua dah mic Boya. Dia punya bracket memanjang patah aje. Dia punya shock mount dia tu. Okay, Muhammad Rozaimin. Buatlah kelas ataupun tutorial video macam tuan buat sekarang. Dapat bantu ramai rakan-rakan buat video. Sebab saya sentiasa buat tutorial sebenarnya. Banyak dah saya dah buat video tutorial macam mana saya set up ni. Nanti saya akan buat tutorial yang full. Saya set up studio from scratch. Itu maybe minggu depan saya boleh buat. Sebabnya akan ada bukan sponsor bagi saya barang lah. Sponsor bagi saya pinjam barang tu. Saya akan buat satu set studio yang gunakan 3 kamera. Tu semua dia bagi pinjam lah. Bukan bagi saya. Dia bagi pinjam. Saya akan buatlah satu sistem studio yang saya mungkin tak nak buat macam ni. Saya nak buat style lain sikit. Sebab nanti kalau saya buat benda yang sama macam saya buat ni, orang macam tak nampak kreatif, tak nampak pelbagai. Nanti saya akan ajar benda lain. Okay. Okay. Apa ni? Nur Bazli, Liverpool Power. Tak tahulah, saya tak tengok bola. Jadi saya tak tahu mana satu yang power. Okay. Lemak air. Lelaki tu tengok bola, biasalah. Live ni pakai S21 ke bang? Tak, saya live ni pakai kamera saya lah. Kamera studio saya biasa. Kalau tak, mana boleh multiple kamera ni? Kan? Ni kamera atas. Ini daripada saya punya handphone. Ni daripada saya punya komputer. Saya boleh tengok. Sebab kejap lagi mesti ada orang nak tanya itu ini dekat komputer. Saya dah live. Okay, contoh live sekarang ni saya gunakan dua laptop. Satu laptop khas untuk live. Satu laptop khas untuk nak tunjuk korang benda-benda yang berkaitan komputer dan kejap lagi kalau ada persoalan. Lepas tu saya gunakan dua kamera. So memang input saya agak banyak juga. So saya tengah nak biasakan setup ni. Kepala saya agak berpusing kejap. Nanti kejap lagi dah biasa, saya akan laju sikit lah. Okay bang, macam mana nak buat e-commerce sendiri? Pakailah WordPress. Senang je WordPress. Okay. Ucing, abang pakai Adobe Crack ataupun bayar bulan-bulan? Saya bayar bulan-bulan. Dia kalau nak buat duit, saya akan prefer bayar bulan-bulan.
Kalau nak crack ni, belajar okeylah kot. Kalau nak belajar. Tapi dah start buat income tu, bayarlah. Bayarlah. Bila nak buat bisnes tu, bayarlah. Kita pun, kadang-kadang orang duk kata, kita kena boycott produk US, apa Amerika ni pun, saya pun tak pastilah. Sebab kita pun tak tahu. Memang itu produk US. Tapi, orang di sebalik orang yang run tu, okey je kot. Tu yang kadang-kadang, saya takut kita bertindak zalim, duk pakai semuanya crack. Okey. Apa ni? Abang Adam Wafiq, mana pemenang Buy Band tu? Baru 2 hari post bang. Tunggu kejap. Baru je 2 hari post tu. Saya tak sempat nak tengok balik pun. Saya fokus buat video lain. Nanti saya akan buat. Sekejap je 3-4 hari tu okeylah kot untuk buat kontes ni. Okey. Okey bang, boleh sebut tak apps free yang gempak untuk edit video gambar? Tak sempat nak bayar Adobe Premiere apa premium. Okey. Untuk software yang free kalau kita nak buat jadi content creator, first kita ada kalau nak edit gambar kita gunakan GIMP. Oh, anak saya nangis tu. Kita gunakan GIMP. Kalau saya buka kat komputer saya, korang type je GIMP. GIMP. Ini software editing apa graphic editing yang free. Tak payah nak spend. GIMP GIMP. Dia macam Photoshop lah tapi version free dan mungkin dia tidaklah segempak macam Photoshop sangat. Photoshop memang power. Tapi kalau nak jimat untuk belajar okey GIMP. GIMP boleh. Professional pun ada yang guna GIMP, tak ada masalah. Cuma dia tak ada secantik, dia punya layout dia tak secantik macam Adobe. Dia tak ada function yang gempak sangat macam Adobe. Mungkin contohnya function gempak dia maybe kita nak refine edge tool, dia takkan ada yang sehebat untuk game ni, takkan sehebat Adobe. Ada benda sikit-sikit tapi nak design tak ada masalah. Okey. Okey untuk video pula boleh, kalau nak free pakai Blackmagic apa Allahu Akbar nama dia. Nama software tu adalah Blackmagic DaVinci Resolve. Okey. Blackmagic DaVinci Resolve. Oh, salah je. Ni, Blackmagic DaVinci Resolve 17 dah, yang 17 yang baru ni. Pakai ni. Ini free. Free dan power. Setanding Photoshop, setanding Adobe lah, tapi Adobe power sikit lagi. Tapi ini setanding Adobe. Ini bukan software cikai-cikai punya. Ini professional punya software. Boleh pakai tu. DaVinci Resolve 17. Itu untuk edit video. Edit video. Kalau nak edit gambar, pakai GIMP tadi. Okay, next soalan. Okay, apa yang kena seseorang tu buat untuk buat video cabang? Okay, nak buat video macam saya, first kena ada skill. Nak ada skill, kena training. Contohnya kalau simple lah nak live macam ni, nak cakap depan kamera ni pun, ini pun dah satu skill yang tak semua orang ada. Kena kuasai macam mana cakap dengan kamera. Orang yang tonton tu rasa macam kita yang presenter ni tengah cakap dengan korang. Itu korang kena kuasai. Itu skill. Skill tu hanya datang dengan training. Trick dia, kita kena sentiasa train buat live. Sampai kita cakap dengan kamera ni je, kita pandang lens kamera ni, kita boleh feeling macam kita tengah pandang mata orang dan bercakap. Baru yang orang yang tengok ni, korang tengah tengok ni, tengok saya tengah tengok korang, akan feel apa yang saya sampaikan. Betul tak? Sebabnya saya dah rasa memang saya pandang je lens tu, saya dah bayangkan, otak saya bayangkan korang ni, tengok ni. Saya tengah live ni ada dalam 1,200 orang tengok. Facebook campur YouTube. Saya pandang je lens ni, saya bayangkan saya tengah cakap dengan 1,200 orang. Nampak? Itu skill. Itu tak boleh macam tiba-tiba buka kamera, terus boleh cakap dengan lancar. Tak ada rasa awkward sangat. Itu kena take time. Sebab itu satu skill. Jadi nak tak nak kena train. Kalau nak jadi macam buat video macam saya lah, training sampai ada skill. Lepas tu walaupun kita punya equipment kita tak power lagi, tak apa. Mantapkan skill sampai kita boleh utilize kita punya equipment tu. Kita boleh squeeze out sebaik mungkin output daripada equipment kita. Walaupun equipment kita rendah, quality dia out. Kalau dapat buat macam tu, korang dah boleh ada harapan untuk berjaya naik satu step lagi. Korang boleh naik step lagi. Kalau orang tu belum buat apa-apa dah, okay, aku kena ada handphone terbaik. Berani buat pakai beli handphone baru ni.
apa ni S21 Ultra yang baru ni aku kena beli ni juga. Tak boleh. Memang kalau orang tu ada mindset macam tu, susah nak berjaya. Sebab dia bukan fokus skill dulu. Dia tak fokus effort. Dia fokus pada barang, equipment, tools. Yang penting dalam benda-benda macam ni, fokus kita punya skill. Itu yang akan runkan kita punya projek, bukan kita punya equipment. Equipment tu kalau letak situ, dia tak ada buat apa. Tak ada buat apa-apanya. Yang menggerakkan tu kita. Okay? So, kena skill. Training skill dulu. Okay, bang, boleh review channel saya tak? Okay. Azul Arif. Kejap eh, saya buka YouTube kejap. Nak cari muka dia tu E2Z. Kejap eh, Azul Arif. Kejap. Oh, ini 3Z. Kejap, kejap eh, saya tersalah pula. Azul Arif. Okey, tengok ni. Okey, Azul Arif. Oh, adik. Oh, ramai follower saya ni budak kecil tau. Sorry lah saya panggil budak eh. Tapi adik-adik lah. Okay. Okay. Kejap. Assalamualaikum guys. Hari ni aku nak ajarkan korang cara edit video game menggunakan Camaster. Dan aku letak video game supaya tak nak nampak. Tak ada. Tak ada benda yang unik lah. Tapi bagus. Dah ada start tu okay. Tapi saya tak boleh nak complain sangat sebab memang equipment ni terlalu limited. Jadi tak ada masalah kot. Sekejap saya, okay, satu lagi saya tengok. Sebab saya nak komen, saya tak nak kritik sangat. Sebab kalau saya kritik sangat benda ni, sebab ialah budak-budak yang buat lagi, jadi dia tak boleh nak expect gempak sangat. Jadi saya cubalah kritik apa yang saya rasa sesuai dia kritik eh. Hello, welcome back to my channel. Terima kasih. Okay. Okay, first okay, first. First kritikan pertama bukan kritikan lah, pujian lah. Dia cuba main lighting. Okay, itu bagus. Okay. Ni adik apa nama tadi? Adik Azul Arif. Azul Afif. Azul Afif. Okay. First dia main, cuba main lighting. Okay, nampak kat belah kanan pipi dia tu ada cahaya. Belah kiri dia tu warna merah. Itu dia cuba main lighting macam saya. Tapi nampak tak kualiti lighting tu berbeza. Kan? Ini saya tak boleh komplain lah sebab apa, adik Azul ni dia cuba menggunakan barang yang limited. Macam saya, equipment dah proper. Jadi dia guna barang limited, jadi takkan susah lah nak dapat kualiti macam saya. Tapi dia punya perjalanan tu, dia punya effort tu nampak dah. Nampak? Dia dah cuba memahami macam mana nak main lighting tu. Kalau saya nak bagi nasihat dekat adik Azul ni, okay, tengok muka saya. Okay, tengok, bandingkan ni, tengok muka saya. Nampak tak? Saya tak terlalu sharp bayang kat belah sini. Tak terlalu gelap sini tau. Belah sini, bayang saya kan. Tengok adik ni punya bayang. Terlalu kuat. Nampak? Dekat pipi sama. Angle kita sama ni. Pak pipi ni saya ada bayang sikit. Dia terlalu kuat. Dan nampak tak? Dia punya pipi dia tu, ini, terlalu sharp. Nampak? Putih kan? Ada putih ni kan? Ini. Oh. Itu disebabkan dia tak pakai softbox maybe. Biasanya benda tu datang daripada kak tengok tak. Benda tu datang daripada sumber cahaya yang kecil. Sumber tu kecil, tembak besar. So mungkin dia akan harsh kat tepi sini, akan jadi overexposed. Tapi kat atas ni tak berapa terang. Lepas tu kat dekat celah kita punya mata sini, dia macam tertimbul, terputih sangat. Itu bila kita punya sos cahaya tu terlalu kecil, kita pancar luar. Tapi daripada tak ada cahaya, okey. So saya memang puji. Saya memang puji sebab dia mencuba improve dia punya content dia. Okay, nampak, ini sumber nampak ni. Bayang ada kat sini. Lepas tu ada kat sini bayang, lepas tu ada kat sini bayang. Maksudnya dia punya sumber cahaya tu bukan besar. Dia kalau nak cantik lagi, cuba dekat lampu tu. Tapi tu lah, mungkin lampu tu tak berapa kuat. Kalau nak improve lagi, lampu tu cuba letak, beli benda murah namanya ni, apa, diffuser. Diffuser. Dia macam kain putih, tapi kita tak boleh pakai kain putih biasa. Kain putih biasa tebal sangat. Kalau kita letak cahaya, kita letak lampu, nanti kain putih tu terlalu gelap. Sebab kita dah block cahaya banyak sangat. Diffuser ni dia halus je, kain yang nipis dia warna putih. So bila lampu kita kena diffuser tu, diffuse tu macam dia macam menyebarkan cahaya tu. Bila cahaya tu tersebar, nanti yang muka adik Arif ni, Afif, Azul Afif ni,
dia punya cahaya yang belah kanan dia ni akan kurang sharp macam ni. Ini macam sharp ni. Tak macam saya, soft. Kan. Tapi dia main tapi main belah sini dia main tau. Ini dipanggil backlight. Backlight kalau fill light dia belah sini sikit. Bila cahaya tu nak mengasingkan kita daripada background, kita panggil backlight ataupun headlight macam tu. Kita ni. Nampak tu? Nampak tak? Badan saya ni nampak ni. Ni badan saya ni nampak tak ada lampu sini kan? Kalau lampu belakang tu tak ada, kalau lampu belakang tu tak ada, tak ada ni. Orang tak akan nampak sempadan antara badan saya dengan background. Nampak? Benda tu sikit je tweak benda lampu ni. Macam efek dia tambah pipi sikit, tambah ni sikit kan. Nampak je sikit tapi dia punya efek dia pada konten kita, orang akan fokus tengok kita. Nampak benda macam simple tapi efektif. Okey? Nampak tu. Adik ni tadi okeylah, dia boleh tak ada okeylah. Okeylah, dia tak ada tu okeylah. Kalau nak naikkan kuat sikit pun tak ada masalah. Okey, cuma better cuba softkan tepi ni sikit. Okey. Settle, komen sikit je. Kan ada stok untuk orang lain nak minta review ke apa kan. Okey, OLED punya lampu ada tak jenis apa ni, explosion proof? Saya tak pastilah ada kategori apa explosion proof ke apa. Sebab so far OLED ni tahan. Sekejap. Kotak OLED. Sekejap. Tak tahu. Contoh ni ada satu OLED kan. Salah. Ni kuat sangat ni. Sekejap. Explosion proof. Dia tahan lasak. Tahan lasak 1.5. Dia boleh jatuh, dia tinggi 1.5 meter dia boleh tahan jatuh. Lepas tu dia boleh air, dia boleh tahan 2 meter dalam, dia boleh tahan air. Biasanya dalam 30 minit, 40 minit dia tahan ni. Lepas tu je lah kot. Berat, panjang. Jadi explosion proof ni saya tak pasti ada tak spesifikasi pasal kata explosion proof tu. Tapi dari segi lampu OLED ni disebabkan dia ni tahan, dia susah nak meletup tu. Susah nak meletup sebab dia bukan pakai bateri lithium polymer. Dia pakai lithium ion. Lithium ion ni susah nak meletup. Kecuali kita ambil lithium ion tu punya bateri. Contoh ni lupa. Ni lampu saya sini. Contoh ni. Contoh ni lampu OLED. Fokus. Oh, ni gelap sangat. Saya terangkan sikit. Okay, ha ni. Contoh ni dalam ni. Okay, saya buka ni. Ni bateri ni. Kalau saya sambungkan dua-dua ni pun, dia just paling teruk pun dia berasap je. Dia takkan meletup. Dia kalau kita meletup, orang dah test untuk bateri macam ni, orang ambil pisau, dia cocok macam ni, itu pun boleh tutup meletup. Dia just macam keluar asap, lepas tu berpusing-pusing-pusing, dia terbang. Tapi dia tak meletup. Kalau lithium polymer tu ada risiko meletup. Lithium ion ni kurang sikit. Dia lebih selamat lah. Lepas tu pula dengan dia punya body OLED ni tahan, jadi saya rasa agak selamat. Tapi saya tak tahu adakah dia dapat sertifikat untuk explosion proof. Saya tak boleh nak cakap. Sebab itu kena company tu yang kena apply. Tapi dari segi saya, saya agak confident sikit. Okay. Okay, Muaz Adnan. Assalamualaikum bang, boleh saya tanya, kalau saya nak guna bateri lithium untuk motor elektrik anak saya, apa yang saya perlu beli dan stabilkan arus elektrik supaya boleh control speed kelajuan tu bila tekan throttle? Jadi kalau macam bateri lithium ion ni untuk motor elektrik anak ni, itu dah motor elektrik tu dia guna high current tau. High current punya okay, macam peralatan yang gunakan high current. Jadi high current ni pakai lithium bateri tak ada masalah. Dan kalau macam dia pakai sistem 12 volt, kena pakailah lithium bateri tu sampai 12 volt. Letak 3 lithium bateri, satu dalam 4 volt, 4.1, 4.2 kali 3 dah lebih kurang 12 volt lebih. So boleh sesuai untuk sistem untuk 12 volt punya kereta. Tapi untuk control speed tu kita tak boleh simply pakai apa? Voltage controller macam ni. Apa yang nama rheostat je ni. Kita tak boleh simply pakai benda ni. Kan orang pakai benda ni kan terbakar ni. Sebab ini hanya untuk power kecil tak ada masalah lah.
Kalau guna current tinggi tu, kita kena betul proper kita punya voltage regulator kita. Dia ada voltage regulator, ataupun nak pakai proper, kita ada ES electronic speed controller, tak silap saya. Macam kereta control pakai kan. Itu pun mungkin boleh pertimbangkan, sebab kereta control punya electronic speed controller tu dia boleh cover high power, high amp punya speed. Itu boleh pertimbangkan. E electronic speed controller, ESC. Okey, cari dekat mana, Shopee ke ada, banyaklah. Harga mahal sikit kalau yang nak speed dia boleh handle arus current yang tinggi, itu mahal. Kalau yang rendah sikit, bawah 10 ampere tu mungkin kurang sikit lah, 5 ampere ke 10 ampere tu mungkin tak mahal sangat. Tapi kalau atas 20 ampere, itu kos dia tinggi, beratus lah. Okay. Abang ni adik Z Zaidi ke? Tak ada kaitan dengan Z Zaidi. Saya Wan Muhammad Syafiq. Ayah saya Zahidi. Bukan Zaidi. Mungkin orang tersalah faham macam tu kot. Sebab ayah saya Wan Muhammad Syafiq bin Wan Zahidi. Z Zaidi, dia Z Zaidi. Dia tak ada H. Ayah saya ada H. Saya tak pastilah Zaidi tu ayah, nama ayah Z Zaidi ke memang nama dia Z Zaidi, saya tak pasti. Pakai Mac apa bang? Suara clear. Saya pakai Mac Rode Video Mic Pro Plus. Memang harga pun mahal lah, RM1,200 macam tu. Jadi audio dia obviously memang sedap. Harga pun dah mahal, audio memang best lah. Okay. Ikhwan Khairul, bang saja live ke memang ada buat apa-apa? Tak, ini memang live saya setiap minggu. Setiap minggu saya live. Ini dah live yang ke-20. Saya setiap minggu live sebabnya saya tak banyak sangat reply PM orang. Saya satu hari dapat beratus PM. Beratus PM. Ya, saya ada kadang-kadang check PM, tapi saya takkan reply. Sebabnya saya akan spend masa banyak untuk mereply PM. Baik kalau orang nak tanya, tanya masa live. Bila saya kongsi dekat masa live ni, semua orang dapat. Bukan saya reply PM, orang tu seorang yang dapat. So no point kan. Tak optimum. Jadi kalau saya buat live, lagi optimum. Beribu orang boleh dapat saya punya info. Okay. Okay, sabar. Anak umur berapa? Anak saya umur nak masuk 6 tahun. Dia baru lepas 5 tahun lah. Birthday dia baru itu. Tapi dah masuk tahun ni, kira nak masuk ke 6 tahun. Satu lagi baru 1 tahun lebih. Okey, bang, macam mana nak jaga mic selepas guna? Biasanya tergantung meja atau kebalut. Saya tak, saya biar je. Mic tu dah ada dia punya foam untuk lindungnya, dah lah kot. Tak ada masalah. Sebab saya pakai ni pun mic Rode Video Mic Pro Plus. Dia ada kelebihan di mana dia automatic on dengan off. Bila saya buka je kamera, dia automatic on. Sebab dia mic pakai bateri. Kalau bateri dah habis, saya kena charge balik. Recharge. Dia ada automatic on dengan off. Jadi sebab tu saya suka. Saya just biar sini je. Saya tak payah nak usik-usik ke on off. Tak payah. Dia automatic on dengan off. Sebab tu dia mahal. Audio dia sedap dan harga dia mahal sebab dia ada fungsi untuk automatic on off tu. Okay. Tu lah, saya tak jaga mana pun. Kalau lens saya, saya ada kadang-kadang tu saya jaga sikit lah. Kalau saya rakam biasa, saya tak jaga sangat. Sebabnya kawasan saya ni agak kering. Sebab saya pakai aircon. Tapi bila saya buat video memasak, saya akan, lepas memasak tu, saya akan spray. Saya pakai ni. Saya ada, ini jaga lens lah. Saya ada alkohol ni. Alkohol macam sanitizer kan, alkohol. Jadi saya tak nak elakkan saya punya lens tu daripada terkena kulat. Jadi kalau ada masak-masak ke, ada yang saya rasa ada kelembapan, ada minyak kan, yang mungkin mendatangkan risiko berkulat tu, saya akan spray lah lepas tu. Seminggu sekali, kalau tak ada masak, sebulan sekali saya spray. Spray simple lah macam ni. Saya ambil apa kain boleh lap ni. Zoom out sikit. Ini spray. Pak. Saya spray. Okey. Dah, supaya tak berkulat saya punya lens ni. Sebab saya tak nak buka lens ni. Biar je lens ni. Okey. Macam-macam tutorial lah. Okey, itu cara saya jaga lens tanpa perlu nak kejap tutup buka lens. Saya leceh macam tu, buang masa. Saya nak memudahkan kerja saya sebab saya buat seorang, saya live seorang, saya buat video seorang.
edit seorang-seorang, post seorang-seorang. Jadi saya punya flow content creation saya kena tune. Kalau tak, saya tak boleh konsisten dengan hasilkan konten yang berkualiti yang biasa korang tengok ni kan. Kena flow. Kena pandai buat SOP kita. Bang, nanti boleh try live pakai S21 sebagai kamera. Tengoklah. Saya suka lagi sebab kamera saya dah proper macam ni. Saya tak naklah pakai S21. Tapi okeylah. Gambar dia obviously lah cantik. Tapi saya tak nak highlight sangat cantik tak cantik ni. Sebab nanti orang akan kata, bolehlah brother ni dia pakai handphone baru. Bolehlah gambar dia lawa, video dia best, orang tengok banyak. Tak. Sebab saya kalau terlalu highlightkan equipment, orang akan duduk pandang equipment je. Padahal skill tu lagi utama. Tu yang saya malas sikit. Suara laju dia bibir biasa. Sebab saya punya live ni, saya bukan direct live. Saya ada beberapa komputer untuk live. Masukkan dekat dengan saya punya sistem StreamYard. Dia akan jadi live pada beberapa platform. YouTube ada live, Facebook pun live serentak. Jadi dia akan ada delay sikit. Okay. Recommend capture card. Banyak capture card sekarang ni. Beli yang murah tu, try lah. Yang murah tu kalau okey, okey lah. Kalau tak, kalau yang industri punya, saya akan pakai Blackmagic Design. Daripada Blackmagic. Itu industri punya. Saya trust Blackmagic sebab dia company broadcast dan dia punya build quality dia tu. Quality dia mantap. Dia tahan. So, kalau terhempas ke apa, memang contoh saya pakai ni Blackmagic Design. Ni saya, ni capture card lah saya pakai ni. Multi camera capture card. Multi, nampak ni. Saya pakai ni. Ini daripada Blackmagic Design. Saya boleh tukar-tukar kamera saya ni. Nampak? Ini industri punya standard. Industri standard. Ini bolehlah industri standard dan dia panggil broadcast punya equipment. Jadi dia lebih tahan. Dia boleh guna lama sebab bila masuk dia broadcast, harga dia memang akan up sikit sebab dia boleh tahan lama. Kalau kita guna, kita beli tahun ni, boleh guna bertahun-tahun akan datang. Lepas tu pula kalau kita guna terjatuh ke apa, biasanya dia tahan lasak. Guna satu hari on pun biasanya dia akan cun je. Tak rosak. Kalau kita pakai yang murah punya capture card ke apa, ada risiko, kalau ada risiko rosak kalau kita guna lama. Itu kelebihan dia lah. Okay. Okay, Mo Amin, apa pandangan Syafiq tentang Raspberry Pi sebagai alternatif murah banding PC biasa? Okay, nanti saya buat video tu sebab saya dah ada orang sponsor satu. Kejap lagi, nanti minggu depan kot saya buat. Alright. WeBack, Zoom dan Google Meet, mana lagi sesuai untuk recording meeting? Saya tak pasti. Kalau nak recording meeting, record dekat kita punya komputer lah. Biasanya kalau record, entahlah, saya prefer record kat komputer. Kalau record dekat platform tu mungkin ada kurang sikit. Saya kalau record memang kat komputer. Oh my, banyak pula komen. Sabar. Okay. Ada orang spam ke? Saya tak perasan. Kalau saya nampak spam, saya akan ban . Bukan ban, saya bagi mute kejap. Okay, saya dah nampak dah seorang spam. Sorry, saya akan letakkan user in timeout. Okay. Ni, Syahrul Fakri Roslan, abang boleh tengok tak video saya di channel saya? Dah bagi pendapat kalau ada kurang. Okay, satu lagi saya try, kita tengok apa dia punya. Sebab saya rasa kebanyakan orang dia punya kesalahan dia lebih kurang dia. Dia punya, bukanlah kesalahan pun, dia punya kekurangan lah. Dalam konten ni lebih kurang je. Syahrul Fakhri Roslan. Sekejap . Syahrul Fakhri Roslan. Syahrul Fakhri Roslan. Betul gambar dia ni. Sekejap . Okay, memang orang main konten je ni. Konten tak ada apa sangat. Kalau nak konten, terancang konten kita tu. Supaya apa manfaat penonton kita? Penonton tu akan tengok konten kita untuk apa? Apa manfaat yang akan dia dapat bila dia tonton dia punya video? Kita punya video. Sama ada bila orang tonton video kita, orang akan terhibur. Okay, ataupun orang tonton video kita akan dapat ilmu. Orang tonton yang video kita, dia akan dapat hadiah contohnya.
Saya tak suka yang part kalau nak tonton, nak tonton video dapat hadiah, tonton video dapat hadiah. Bila tak buat hadiah, tak ada orang view. Tu saya tak suka. Saya suka tonton dapat manfaat. Tu saya suka. Sebab benda tu boleh stay lama. Konten tu mungkin kita dah buat tahun ni, 2 tahun depan orang maybe akan tengok balik konten-konten kita yang lama. Macam Berani Buat, tutorial saya ke apa benda, tengoklah. Saya sekarang belum meletup lagi, tapi hampir nak dah mula banyak views lah. Tunggu dalam 2 tahun lagi, video-video saya lama tu orang akan tonton balik. Orang takkan tengok video saya yang latest saja, dia akan tengok video yang 2-3 tahun lepas. Masa tu lah saya punya channel akan grow lagi kuat. Sebabnya kita punya content kita tu ada manfaat yang kekal lama. Kita panggil evergreen punya content. Saya suka macam tu. Sebab tu kalau tengok content saya, saya tak terlalu hype sangat. Orang biasa kan orang hype kan itu ikut isu semasa apa. Saya kurang. Adalah isu semasa sikit, tapi saya akan cuba olah content saya supaya dia boleh kekal lama. Orang boleh tengok balik video tu. Atau kalau orang tu dah 3-4 tahun lepas, dia boleh tengok lagi dan dia akan rasa relevan kita punya content. Saya akan guna content macam tu punya konsep. Okay, next soalan. Assalamualaikum, boleh tengok kamera stand abang yang shoot top down punya tak? Macam mana saya nak pergi tengok? Sekejap, saya tengah fikirkan cara. Boleh tak saya gunakan handphone saya untuk tengok benda tu? Okey. Tunggu. Wait. Saya nak cari solution dia. Alright. Okey. Okay, tengok eh. Tapi mungkin tak perfect lah. Okay, saya ada USB Type-C sekarang ni ke HDMI. Saya punya benda ni yang, sekejap zoom out sikit. Yang saya punya ni dia pakai HDMI tau. Daripada handphone saya connect. Okay, kita tengok. Cuba, saya tahu lah boleh dapat tak boleh dapat. Okay, saya turn off dulu saya punya Samsung DeX. Sebab saya tak nak onkan DeX, saya nak jadi mirror saja. Saya cucuk sekejap belakang tu. Channel 4. Wait eh, tunggu kejap. Tunggu kejap. Alah, saya tak nampak. Sekejap. Okay. Alright. Okay. Tengok ada tak? Okay. Nampak dia dah duplicate saya punya screen. Okay. Tunggu. Saya nak duplicate saya punya kamera. Okay. Wait a minute. Yes, dapat. Okay. Nampaklah saya punya kamera. Okay. Ini saya punya. Allahu Akbar. Lampu saya kuat sangatlah kejap. Saya terangkan sikit. Naikkan. Okay. Nampak tak? Okay. Ini setup saya. Nampak? Ini saya punya. Kita panggil ni. Ini C-stand. Okay. Itu C-stand. Nampak? Itu tool saya. Saya letak pakai magnet di atas ni. Supaya memudahkan kerja saya. Pen saya. Semua saya letak pakai magnet. Ini pen online. Bila ada emergency, saya boleh ada lampu ke iPad ni. Nampak? Jadi saya ada Berani Buat ni. Ada tulis Berani Buat. Nampak? Ini online bagi hadiah. Okay, senang. Itu sistem saya. Prep, letak satu batang sini. Nampak kamera saya kat atas ni. Nampak? Baru mount ke bawah. Okay. Okay, alright. Settle. Boleh pun guna benda ni. Settle. Okay, saya dapat. Dah jawab soalan eh. Dah tengok kan? Itu kita panggil nama dia C-Stand. C-Stand. Okay. Sekejap. Bang, macam mana abang cepat tukar kamera? Depan ni saya guna ni lah ni. Benda ni. Ni saya guna ni. Ini dia panggil Atem Mini Pro. Itu macam capture card plus switch. Dia switch je. Okay. Letak balik kabel ni. Saya tengok balik. Power bank yang rosak, ada peluang tak nak repair atau DIY? Ada peluang nak repair? Ada nak repair contohnya. Sekejap. Contohnya ni power bank yang rosak. Okay.
Ni power bank saya yang rosak. Okey, saya dah buka, saya kopak dan saya boleh DIY guna benda lain. Saya jadikan power untuk saya punya projek-projek. Contohnya contohnya lah ni. Ni saya punya mini box saya untuk saya DIY itu ini. Saya buat eksperimen itu ini sebab saya suka hari-hari duk eksperimen. Memang life saya hari-hari mengeksperimen sahaja. Contoh apa, ada lampu tak ni? Contohnya ni. Oh, mana lampu tadi? Sekejap, mana saya punya lampu? Ni contoh LED. Saya nak apa, nak kaji current dia pada pada voltage ni, pada voltage tu, current dia berapa je dia ambil current. Cucuk dapat main-main macam ni. Saya suka sangat. Tak tahu, saya dari kecil suka benda-benda tinker, benda kecil-kecil macam ni. Tak perlu nak advance sangat pun. Okay? Tak tahu, saya memang minat saya lah daripada kecil. Tak boleh buat apa lah. Saya kecil lagi daripada saya umur dajah-dajah. Ayah saya dah bagi komputer-komputer rosak. Sebab ayah saya kerja komputer kan. Kerja kedai komputer. Ayah saya ustaz. Tapi dia ustaz yang repair komputer. Jadi kat rumah tu banyak komputer rosak-rosak. Ayah saya bagi saya bertukang. Daripada dajah 2, dajah 3, dajah 1. Dah saya dah start tukang pecah-pecahkan komputer. Tengok apa yang saya boleh main. So benda ni daripada kecil lah. Bukan tiba-tiba je saya dah upgrade. Saya minat benda ni tak. Okay. Tu so ada peluang untuk repair lah. Kita boleh, kalau nak repair betul-betul jadi power bank balik, kita boleh connect dengan board power bank. Power bank punya module kita boleh connect saja, tak ada masalah. Apa ni, recommend wireless mic untuk iPhone? Tak, dia iPhone ke handphone ke apa, sama je. Sebab dia akan gunakan sebarang mic biasanya dia akan guna, ya biasanya lah, dia akan gunakan mic apa cocok dekat kita punya 3.5mm jack tu, audio jack tu. Masalahnya handphone baru tak ada jack. Handphone baru memang tak ada jack. Jadi kita kena ada converter. Contohnya semua area sini je kan. Macam Doraemon punya tempat kerja je. Contohnya ni, mesti ada converter. Kalau macam USB type C, kena ada converter nak cocok kat handphone kita. Fokus, okey. Nampak ni. Ini connection. Oh, ini connection ni nama dia TRRS. Dia ada, kalau tiga nampak, korang nampak tiga palang ni, dia panggil TRRS. Tip, T tu untuk tip, muncung. R tu ring. T, tip satu, ring, S. S ni sleeve, dia punya penutup dia. Kat hujung ni satu lagi, kita akan tengok, ada dua je. Satu ada dua, satu ada tiga. Handphone biasanya pakai tiga. Sebabnya dia bawa apa ni, mic punya input dengan audio punya output. Kalau kita nak pakai headphone ke apa, kalau handphone kita memang kena pakai tiga. Jadi kita kena ada conversion. Sebab kalau macam handphone saya ni mana ada ni, USB type C je, mana ada lubang pelik-pelik. So cocok sini, kenalah convert dekat sini. Pakai yang TRRS ni cocok. Kalau iPhone, kenalah beli lightning punya. Lightning convert kepada audio jack. Barulah dapat. Okay. Oh, 1500. Ramai juga untuk live saya. Kalau dulu saya buat live pagi-pagi, 300, 400, 500 macam tu. Kalau pagi lah, orang tak bangun lagi. Malam orang suka lepak kan. Okay. Salah komputer. Okay, saya baca komen lagi. Lenguh ingat. Kursi ni lenguh sikit sebab dia kayu. Sebab tu kalau saya buat video kat sini lama-lama, lenguh pinggang saya. Nanti saya kena cari kursi lain lah. Kursi yang tinggi, sebab ni kursi tinggi tapi yang lembut sikit lah, nanti saya cari lah. Kalau nak sponsor, boleh sponsor lah. Kursi sedap. Tinggi eh, saya nak tinggi. Okay, mana lagi? Okay, salam bang. Macam mana nak create brand sendiri? Jadi kalau kita nak branding, kalau create brand tu namanya branding lah kan. Kita nak branding ni, pertama memang kena dengan content. Tapi itulah, orang kadang main content saja. Dia kena, bukan sangat content, kita kena develop platform kita menggunakan content. Dan content tu kadang-kadang orang anggap, oh content kena buat video. Tak, content tu bukan daripada video saja. Kalau contohnya kita ada packaging, contoh kita ada packaging ni, contoh packaging online kan. Start branding tu daripada packaging sendiri. Sekejap. Ni OLED contohnya.
packaging tu adalah kita punya content. Satu faktor content. Nah, content tu adalah kandungan. Contoh kita ada produk, kalau produk kita macam kosong je kotak kan, kosong tak ada apa-apa. Contoh macam ni putih je. Tak ada apa kandungan. So bila kita buat lawa-lawa, ini content. Content kotak kita, nampak produk kita, quality, nampak kemas, nampak professional. Dia present data maklumat belakang dia, kemas, nampak ni. Dia punya margin tepi ni, okey, nampak dia design maklumat dia ni, margin tepi ni sama dengan jarak margin atas ni. Nampak? So dia kemas. Nampak? Margin kiri kanan, kiri kanan, atas, bawah, margin dia cuma semuanya kemas saja. Penting, ini design. Design content. Ini content ni. Semua ni kandungan ni content. Produk tapi content. Lepas tu bila nak buka tu, kita punya feeling nak buka tu, dia ada premium. Buka kotak dia tepi, pump ada magnet. Buka. Ada present lampu dia. Tapi saya keluar lampu lah ni. Ini semua content. Nampak? Content tu bukan hanya buat video. Content tu datang daripada kita punya produk kita. Apa content produk kita? Kita punya style produk. Macam mana kita present produk kita? Logo kita adalah content. Sebab logo tu akan dibawa ke mana-mana. Bila kita nak bangunkan sebuah platform tu, nak bangunkan sebuah brand tu, kita akan bawa logo tu. Jadi logo tu kena design, bukanlah design logo yang terbaik, tapi just design logo yang ada makna, orang mudah nak ingat. Cukup. Tak perlu nak gempak gila. Sebab ni lama-lama orang akan ingat benda tu, orang akan rasa logo tu gempak. Walaupun hakikatnya logo tu simple. Contohnya logo Nike kan, Nike ke Nike ke, tak tahulah korang punya pronunciation apa. Yang ada logo swoosh tu, macam right kan, swoosh. Dia panggil swoosh kan. Logo macam tu kan. Kalau orang sekarang, kalau logo tu tak popular, orang sekarang buat logo Nike, Nike tu kan, swoosh tu, bentuk macam bentuk right kan. Kalau kita nampak macam, apa benda ni bentuk apa, no point pun kan, macam tak ada apa makna je. Tapi bila brand tu dah ada content yang bagus, orang dah kenal dia punya bentuk logo tu, dikaitkan dengan dengan sukan-sukan, orang yang aktif, dia ambil dia punya duta dia, duta sport. Nampak? Benda-benda macam tu membuatkan brand tu bernilai. Nampak? Content. Dah, dia penting content. Tapi jangan limitkan content tu dengan kita punya content buat video, buat gambar tu je. Tak, content tu sebenarnya meluas. Sebab tu saya mengaku saya content creator. Tapi saya takkan kata, oh saya simply YouTuber, tak. Saya content creator, saya buat YouTube, saya buat Facebook, saya buat mobile apps. Mobile app tu content, nampak? Saya kata saya content creator, saya bukan simply buat YouTube saja. Mobile apps, orang kata kau, mobile apps tu gempak lah. Yeah. Saya buat mobile app, tapi saya tak adalah kata saya ni developer. Saya kata saya content creator. Nampak? Content tu kena betul-betul power kalau kita nak bangunkan brand. Okay? Content. Saya akan ulang banyak kali content. Okay. Okay, sekejap eh. Bang, macam mana nak buat free tenaga daripada motor mesin basuh? Dia tak ada free tenaga kat dunia ni. Correct lah macam mana. There are no such thing. Free tenaga, free energy. Mana ada free energy? Kalau dah ambilkan tenaga solar ni, saya dapat tenaga daripada cahaya matahari kan? Itu bukan tenaga free. Sebab cahaya tu memang ada tenaga. Kita hanya convert sahaja tenaga daripada matahari tu yang datang dari bentuk cahaya, ada foton. Foton tu menembak pada kita punya solar panel. Solar panel kita tu punya charge negatif akan terpelanting keluar. Charge yang terpelanting keluar tu mengalir pada kita punya litar kat rumah kita. Kita dapat elektrik. Nampak? Itu bukan free energy. Walaupun dia solar tenaga, nampak macam kita tak bayar apa-apa. Tak, bukan. Dia datang daripada matahari. Dia ada energy dia tu. Bukan free energy. Tak ada benda free energy kat dunia ni. Walaupun nuklear, bukan. Dia punya energy nuklear tu mungkin datang daripada reaction antara nuklear. Saya pun tak tahulah, saya bukan orang nuklear. Reaction dia tu dia hasilkan haba ke apa, dapatlah terciptanya tenaga. Tapi nak hasilkan tindak balas tu bukan senang. So dia tak ada free energy. Korang pusing lah mana-mana pun, ambil kipas pusing, letak magnet pusing-pusing, tak ada punya. No. Andai kata orang berjaya pun guna magnet, dia bukan, still bukan free energy. Itu adalah tenaga daripada magnet. Tenaga magnet yang kita ubah jadi tenaga elektrik. Okay, dia tak ada free energy. Alright, salah. Sekejap saya scroll kejap sambil saya minum air. Okay.
Okay, wait. Abang Syafiq, apa kerjaya sebelum buat konten ni? Sebelum buat konten, saya designer. Saya designer, marketer, content creator. Tapi itulah, saya lebih pada konten lah. Cuma saya bukan buat YouTube ke buat Facebook. Tak, sebelum ni saya just lebih pada buat servis untuk business. Saya buat website, saya buat logo produk, saya buat design, saya design packaging, design kapal terbang. Itu maksimum. Saya selalu ulang lah. Walaupun sekali je job saya design kapal terbang, tapi itu kira macam pencapaian yang saya pernah sampai lah. Kebanggaan saya lah. So saya akan sebut banyak kali lah. Kalau orang tanya je, saya pernah design kapal terbang, saya pernah design kereta api. Kereta api punya iklan dalam ya, LRT ke apa benda, saya dah design dia dalam train tu kan ada banyak kerusi apa semua kan. Saya pernah design dia punya iklan dalam seluruh kereta api tu. Benda-benda macam tu lah saya buat dulu. Okay. Okay, Zafri Zakaria. Apple MacBook Air M1 berbaloi tak beli? Harga dia RM4,200 tau. Paling murah harga dia RM4,200. Berbaloi kalau kita guna lah. Tapi tengok kerja kita apa. Kalau saya, entahlah, saya akan kata yang mostly orang tak berbaloi. Dia tak berbaloi pada kebanyakan orang. Kalau tanya saya jujur, orang yang pakai MacBook Air biasanya yang saya jumpa, dia hanya patutnya layak guna laptop harga RM2,000 lebih sahaja. Sebabnya dia tak guna pun fungsi-fungsi lain. Yang harga RM4,000 lebih ni, biasa yang saya jumpa . Ini yang saya personally jumpa. Saya dah jumpa ramai orang. Saya dah jumpa banyak klien saya lama. Saya dulu pun rajin buat kelas. Orang datang kat saya belajar buat website apa semua. Yang guna MacBook ni kebanyakan dia, saya tengok tak layak guna spend harga, spend duit banyak tu. Sebabnya dia buat benda yang kecil-kecil, yang simple-simple sahaja. Bila saya buat minta advance sikit, dia tak dapat pun, tak reti pun nak guna Mac tu. Bukan nak kata Windows benda yang pelik-pelik, tak. Guna Mac tu sendiri, dia tak reti. Nampak tak? Ini jujur saya. Kebanyakan orang tak layak memakai Mac. Sebabnya dia tak gunakan Mac tu. Okay? Jadi kalau boleh guna full, boleh utilize, saya tak boleh komen apa. Kalau tak reti, better kurangkan. Kita kena tahu kita apa kita buat kerja kita. Kalau berbaloi, kita rasa berbaloi, terpulang lah sebab duit kita sendiri kan. Okay. Okay, bang, saya tengok bang buat video dengan wireless mic. Boleh saya tahu jenama model yang sesuai? Wireless mic ni ada banyak. Dia ada banyak kualiti, ada banyak harga. Dia kalau yang ada yang harga RM300, RM400, tapi dia punya kualiti tu tak mantap. Kena pakai bateri leceh. Bateri kejap habis, kena beli baru bateri je. Lepas tu pula, mic dia terjatuh, dah rosak. Dia kalau macam saya pakai ni. Contoh ni, saya pakai ni. Ini Holyland punya mic. Ini lap. Lap 150. Sekejap. Focus camera. Ini kamera Panasonic GH5 ni saya tak suka sebab dia punya autofocus dia memang so bad. Tapi kualiti video dia cantik lah. Tengok ni, tengok dia tak mau fokus. Baru nak fokus. Nampak tu? Lap 150. Ini sangat-sangat cool punya wireless mic. Saya buka je. Ni buka dua ni, satu contoh saya nak mic ni, buka. Terus dia sync, terus saya boleh guna kat handphone saya. Satu letak kat handphone, satu letak kat punya badan. Dan dia punya audio dia, ya Allah. Ini mic wireless mic yang letak dekat badan tanpa kita letak clip mic yang paling sedap ni yang saya pernah try. Okey, yang bukan ini bukan yang saya kata yang orang lain tak ada, saya tak tahu. Ini yang saya pernah try, ini paling sedap. Tapi harga itulah. Harga RM1,500. Kita kena tengok kita punya skill budget tu. Saya tak ada kata mana yang terbaik. Kalau tanya saya, yang terbaik untuk saya sebagai seorang profesional, saya akan ambil macam ni lah. Sebab ni dia reliable. Dalam kotak ni siap ada bateri tau. So bila dah habis guna benda ni, saya letak yang dalam kotak ni, automatik dia recharge balik saya punya wireless mic ni. Kalau yang lain-lain semua nak kena tukar bateri apa bagai. Nampak? Dia ada pro dia, tapi harga dia lah. Tapi adakah kita boleh utilize benda tu? Itu persoalan dia. Sebab tu kena study. Kita kena tahu apa limit kita, apa yang current semasa, dalam masa sekarang ni, apa kemampuan kita. Tengok apa yang sesuai dengan kemampuan kita, apa yang sesuai dengan skill kita. Kalau kita boleh utilize kita punya barang tu sesuai dengan bajet kita, okay, cun.
Kita kena pandai nak optimize ni. Dia bukan sentiasa nak dapatkan barang yang termahal. Dia adalah nak cari barang yang terbaik untuk kita pada masa tu. Dan pada masa depan mungkin yang terbaik untuk kita akan lain pula. Sebab dia tak ada satu solution yang mudah untuk semua. Okey. Okey. Okay, wait. Okay, ni orang tanya ni. Kenapa pilih Samsung S21 Ultra? Okay. Yang solution yang paling paling besar lah. Paling besar lah. Tengok ni. Paling penting bagi saya. Wah, kamera ni pun fokus. Dia pakai USB Type-C. Kamera dia lawa. Okay. USB Type-C. iPhone pakai USB apa? iPhone pakai Lightning port. Saya punya kamera ni, saya punya wireless mic pakai USB Type-C untuk charge ni. Mana dia punya lubang charge ni? Ni. Ni USB Type-C. Saya punya apa? Saya punya saya punya screwdriver saya ni pun ni professional punya screwdriver ni. Pakai USB Type-C. Ay, fokus lah. Fokus brother, fokus kamera, kamera fokus brother. Jangan tengok handphone belakang tu. Fokus kat sini, ha, nampak? Pakai USB-C saja. Saya punya tools semua pakai USB-C, USB Type-C. Tiba-tiba kalau saya beli iPhone, tak ke mengarut dia punya kabel tu pakai Lightning port. Nak kena beli converter satu hal. Kalau converter tu hilang, dah lah mahal. Kena beli lagi. Kalau converter tu rosak, kena beli lagi. Dia benda tu semua menambahkan kita punya apa ni, menambahkan kita punya interruption. Sebab apa saya boleh buat content yang berkualiti dan konsisten? Kualiti dan konsisten secara berseorangan. Kenapa? Sebabnya saya sentiasa dalam flow saya, saya akan reduce interruption. Kalau korang sibuk, ni tak apa ni, kita boleh beli converter ni. Oh, itu semuanya menambah interruption. Kita akan susah untuk konsisten. Sebabnya setiap benda kita, setiap kali kita nak buat kerja, ada halangan. Walaupun halangan tu kita rasa macam kecil, belilah converter, cocok, apa susah. Kalau hilang, belilah backup baru. Nampak? Benda tu semua nampak macam kecil. Tapi bila kita himpun kan, jadi banyak, jadi leceh. Kita nak buat konten ke, kita nak buat kerja, akan efek. Sebab tu output banyak orang tak gempak. Sebabnya kita, ni masalah kecil dia. Tak. Nak output gempak, masalah kecil tu yang settlekan. Supaya tak ada masalah. Supaya kita punya flow kerja kita tu cantik je. Kalau ada masalah yang susah nak settle, itu tak ada masalah. Tapi kalau masalah tu kita boleh settle, ada solution, cari solution. Jangan, tak apalah, kita abaikanlah ni. Kita boleh nanti setiap kali nak buat tu, kita lah bulat ni. Sebab banyak orang kerja lain-lain kan. Setiap kerja tu ada dia punya flow dia. Kena ikutlah. Tak percaya, try. Saya ni sebagai bukti. Orang yang develop saya punya flow production saya, yang memudahkan saya, walaupun benda tu kecil, saya buang. Saya reduce sebanyak mungkin interruption. Output, berani buat. Bukti jelas. Berani buat, output power kan. Dan konsisten kan. Sebabnya tu. Okay. Nampak macam macam remeh tau. Tapi benda tu banyak ambil effect. Sebab tu barang-barang saya semua USB Type-C. Itu satu sudut. Itu baru equipment saya. Daripada flow editing saya, ada tip-tip saya lagi. Saya punya trik-trik lagi supaya memudahkan saya punya editing, memudahkan saya punya shooting. Nampak? Sebab apa? Flow. Flow kita tu kena design. Nak design kena kreatif. Okay? Alright. Alright. Next. Okay. Wait. Itu itu satulah sebab apa saya guna iPhone apa Android Samsung ni. Dia ada beberapa sebab lain, tapi yang utama tu kabel. Kabel tu dah point sangat-sangat strong point kabel tu. Hai, saya tak tahu kenapa Apple ni leceh sangat. Padahal dia punya MacBook, saya pun pakai MacBook. Saya ada MacBook Air. Saya pakai iPad Pro. Semuanya USB Type-C. Tiba-tiba handphone nak pakai Lightning. Nampak? Sebab tu saya takkan gunanya iPhone. Okay. Alright. Sekejap. Tadi tanya motor apa ni?
Mail Yaya Habib, assalamualaikum. Kalau kita buat video berkenaan motor, itu kategori apa? Maksudnya kita repair motor kita sendiri daripada A sampai Z, itu kategori konten apa? Konten motor lah kot. Permotoran. Konten DIY. Kita, okay. Contoh kalau kita nak buat konten pasal motor. Motor ni siapa yang tertarik? Kita kena tahu audiens kita. Nak apa-apa hal dalam konten ni, kita kena kenali kita punya audiens dulu. Kalau kita tak kenal audiens kita apa, susah kita nak develop kita punya platform. Okay, contoh kalau kita pandai motor. Motor apa? Laki. Mostly lah. Kebanyakan ni laki. Kalau perempuan naik motor pun biasanya masalah dia tanya laki. Jadi audiens kita akan banyaknya lelaki. Kita dah bagi yang laki. Dan laki yang macam mana? Laki yang jenis duduk diam ke? Ataupun laki yang jenis jaga penampilan ke? Ataupun laki yang suka adventure ke? Nampak? Oh, laki suka adventure. Lelaki, buat tu pula golongan yang suka adventure. Golongan lelaki, kita ada golongan suka adventure. Gabungkan, lelaki yang suka adventure. Okey, kita dah dapat 2 poin tu. Nampak? Kita dah mula kenal kita punya audience kita. Sebab saya tak tahu, saya bab motor saya tak pandai. Tapi bab konten saya boleh bagilah penerangan sikit. Contohnya, kita dah tahu lelaki dah suka adventure. Apa yang lagi yang apa lagi yang lelaki suka adventure suka? Kita boleh bayangkan, okey, kalau lelaki yang suka adventure, apa kita suka? Daripada kalau contoh kita dah buat motor banyak kan, kita buat konten yang berkaitan lelaki suka pula. Lelaki yang suka adventure suka. Contohnya, maybe lelaki yang suka adventure, dia suka hiking. Mungkin konten tu sesuai dengan diorang. Nampak? Kita dah ada wide sikit kita punya konten. Kalau tak, kita akan terlimit. Nak repair mana lagi dah? Aku tahu motor ni je lah. Dah tak tahu dah idea lain. Habis motor dah, dia dah repair. Dia mungkin dia boleh pecah luar sikit. Yang penting audience dia tu dalam golongan yang sama. Okay? Dalam yang golongan dekat-dekat. Alright. Okay. Okay. Salah. Salah komputer dah. Okay. Lampu yang bagus untuk buat video. Lampu yang baik untuk buat video adalah lampu yang tinggi dia punya CRI. CRI tu Color Rendering Index. Okay. C, cicak. R, Romeo. I, itik. CRI. Kena tinggi dia punya. Kalau korang cari lampu tu, tengok dia punya CRI berapa. Contohnya CRI, contohnya 85 CRI. Itu bagus. Itu okey. Kalau atas 90 CRI, itu okey dah cun. Kalau lampu rumah kita ni, kalau kita belilah mentol kan. Kita beli mentol, mana-mana mentol kat rumah kita. Try pergi pasar ke mana kan. Kita tengok mentol kan. Kita akan nampak dia tulis 70 CRI. Itulah 70 Color Rendering Index. Maksudnya berapa banyak warna yang lampu tu, mentol tu boleh hasilkan. Itu CRI. Kalau makin dekat dengan 100, kalau 100 CRI maksudnya full spectrum. Full cahaya. Kita boleh benda punya mentol tu akan hasilkan. Bila mentol tu boleh hasilkan full spectrum cahaya, bila cahaya tu kena kat kulit kita, kena kat handphone, kena dekat pokok, semuanya akan jadi nampak natural, nampak cantik. Sebabnya color tu full. Nampak, itu bahasa mudah lah. Color tu akan cantik. Dia cukup warna. Dia macam contohnya, kalau kita punya pokok ni warna hijau kan. Pokok ni warna hijau. Kalau kita bukan pakai lampu putih, lampu yang full spectrum cahaya, kita pakai lampu merah, pokok ni akan nampak warna apa? Warna merah. Kita akan nampak pokok ni. Pokok ni warna merah. Nampak tak tepat mata kita kan? Bila lampu tu cover banyak spektrum cahaya, pokok ni punya colour original dia, kita boleh nampak. Sebab tu colour tu lebih cantik. Okay. Sebab tu kalau ada certain part, macam ada certain lampu korang tengok lah, macam, tengok kat cermin kan? Macam handsome pula muka aku kali ni dekat cermin. Bila tengok dekat under kondisi lampu lain, macam tak lawa pula aku punya muka ni, macam ada kurang sikit colour, macam pelik pula. Sebab lighting, cahaya dia tu tak cover full spectrum cahaya. Contoh kalau kita tengok, kalau kita tengok muka kita kat cermin, dekat bawah cahaya matahari, kita akan nampak muka kita handsome je, cantik je. Sebab apa? Cahaya matahari tu cover full spectrum cahaya. Itu cahaya yang terbaik adalah cahaya matahari. Sebab apa kita shoot video kat luar cantik, dalam tak cantik? Sebab cahaya matahari cover full CRI. Color Rendering Index full. Cantik. Itu paling perfect lah. Okay.
CRI, itu kita punya benchmark nak tahu lampu tu bagus atau tak bagus untuk kamera. Huh. Jap. House. Okay, okay. Jap, man. Ya, soalan saya, soalan ni banyak soalan tadi ni. Okay, wait. Okay, okay. Leon Kwan, for video editing guna Premiere Pro, ada spek komputer yang optimum relative to price? Okay, contohnya processor, RAM, graphic card. Okay, tengok first, tengok kita punya video tu, kita edit video apa. Kalau guna handphone, tak tinggi sangat. Tapi sebenarnya handphone ni punya file dia, compression dia tinggi. Video yang tinggi compression, lagi susah software Adobe Premiere nak decode tau sebenarnya. Tapi sekarang banyak dah boleh, dah boleh decode MP4 yang daripada handphone, tak ada masalah. Tapi itulah, spek dia first tengok Full HD ke 4K. 4K berat. Kalau Full HD, macam kita rakam Full HD kat handphone kita biasa, yang Full HD, spek dia tak tinggi dah. Sebabnya Adobe Premiere Pro yang latest, bukan lama tau, latest punya Adobe Premiere Pro, dia dah boleh utilize kita punya graphic card dengan baik. Jadi kita kena beli at least, kalau nak edit video Full HD, beli processor Ryzen 5 ke, tak ada masalah. Ryzen 3 pun tak ada masalah. Untuk Full HD, Ryzen 3 pun tak ada masalah. Yang penting graphic card ada sikit. Tengok kalau guna laptop, saya tak tahu, ini nak laptop ke kita nak buat kita punya komputer sendiri. Kalau desktop, Ryzen 3 tak ada masalah, Ryzen 5 pun tak ada masalah. Tak perlu sampai Ryzen 7. Ryzen 7. Kalau Intel, i5 cukup. Kalau untuk Full HD, graphic card. Graphic card kena pastikan ada CUDA core. CUDA core. Tengok kalau kita pun nak beli graphic card kan, dia ada berapa CUDA core. Dia tak perlu banyak. Beratus-ratus pun cukup. Tak payah sampai beribu CUDA core. Dia sikit je. Dia maybe graphic card tu kalau nak cantik lah, yang optimum lah. Beli latest punya graphic card, yang model yang terbaru sekarang, tak kisahlah model apa yang terbaru, harga range dalam RM400 ke RM600. Dah cantik, dah comel untuk edit video. Untuk Adobe Premiere Pro tu, Full HD, lancar. Walaupun pakai kamera mahal pun, Full HD, lancar. Sebab file video macam tu kita pakai DSLR kan, file dia walaupun berat, file dia tu senang edit tau. Kalau berbanding file handphone kita, walaupun kecil file tu, kadang-kadang susah nak edit. Sebabnya dia dah compress. Dia kena decompress balik. Software tu jadi banyak kerja. Dia nak decompress balik dia punya file format tu, buka untuk edit. Kalau file daripada video, kamera, proper kamera, dia punya file dia tak compress sangat. File dia besar tapi dia mudah edit. So tadi spek saya lah, RAM tu, RAM kalau Full HD lah, 16GB tu dah cukup sangat kalau Full HD. Kalau 4K, yes, kena pergi sampai 32GB. Kalau main 4K, yang dia punya bitrate video tu sampai 100 Mbps. Itu dah kena komputer tinggi sikit. Okay. Okay, sabar. Okay, mana lagi soalan? Okay, Muhammad Firdaus Azmi. Assalamualaikum bang, 3D printer tu kalau kita beli jarang guna, okey tak? Okey, tak ada masalah. Lepas tu guna 3 bulan balik, okey tak ada masalah. Saya pun jarang dah buat guna projek 3D printer tu. Saya ada dapat free lagi satu 3D printer tu, tak guna lagi. Tak review lagi. Bukanlah review, nak gunalah sebab orang tu nak suruh saya guna, saya tak guna lagi. Tak ada masalah. Cumanya 3D printer ni bila dah guna, dah lama guna, kita kena lap lah dia punya bag dia tu. Sebab kalau tak, nanti bila kita nak cuba print, ada habuk situ tau. Bila ada habuk situ, tak melekat kita punya 3D, kita punya print apa, kita punya proses printing tu tak melekat. Kita punya filament tu tak melekat. Jadi kita kena lap, kena bersihkan dia punya bag dia. Lain tak ada masalah. Sama je macam komputer. Bang, PC biasa boleh streaming ke? Boleh. Yang penting kena ada graphic card. Kalau pakai processor biasa tak ada masalah, tapi processor kita akan berat. Sebaiknya kalau nak streaming ada graphic card. Graphic card terbaik untuk streaming adalah daripada Nvidia. Walaupun saya support AMD, dia orang punya graphic card hampir. Lagi-lagi bab streaming, sebab dia punya
video encoder dia tak bagus. Untuk streaming, kita kan ada video encoder. Encoder tu proses di mana file video yang live ni dia bungkus, dihantar ke internet. Ah, proses tu, proses membungkuskan data, hantar ke internet. Itu Nvidia bagus. Ah, so kena cari Nvidia yang ada NVENC, NVENC. Tak tahu sebutan dia betul kan? NVENC. Ah, kena tu NVENC. Kalau dia support NVENC, beli graphic card tu. Itu sesuai untuk kita punya live streaming. Oh, okey, next siap. Oh, apa dia ni? Oh, pukul 10:16. 10:30 saya tutup lah. Saya dah lama tak main Dota sebenarnya. Okay. Wait. Okay, satu lagi, Amirul Afiq, boleh tak review channel saya? Saya try, tapi tu kalau saya tengok platform dia tak proper buat video, saya tak nak review eh. Sebab nanti lebih kurang je. Amirul Afiq, kalau properly buat content baru saya nak review. Nah, tak ada keluar. Amirul Afiq. Gambar dia macam tu. Amirul Afiq. Saya tak tahulah. Tak tahu yang mana satu. Sebab terlalu banyak Amirul Afiq dan kat sini dia tak keluar gambar. Jadi saya tak tahu gambar yang mana satu. Sorry ya Amirul Afiq. Tak dapat keluar sini ya. Okay. Report siapa yang spam. Dah, saya dah spam tadi. Saya yang spam tadi saya dah block dah. Okay. Okay. Wait. Allahu Akbar. Jap. Komen dia dah lari-lari dah. Jap eh. Ini Adib Kurnia. Salam bang, nak tanya kalau viewer layan YouTube guna YouTube apa ni? YouTube Vans Advance, tahu ke? Untuk elak iklan, ada efek apa-apa kereta? Kalau you, okay, kalau you korang blog guna sebarang sistem untuk blog ya, kursi ni, blog iklan, content creator takkan dapat income lah. Sebab iklan tu tak keluar. Content creator hanya dapat income bila iklan tu keluar. Bila korang blog, kita orang tak dapat income. Itu je, simple. Korang blog iklan, kita orang dapat income. Sebabnya income tu datang daripada berapa banyak iklan tu keluar dan berapa lama orang tonton iklan tu. Macam saya, okey lah sebab video saya banyak orang tonton lama, jadi iklan tu banyak keluar. Tapi kalau korang banyak blog, so kita orang akan kurang income. Kalau betul tak nak layan iklan tapi nak support content creator, subscribe YouTube Premium. Tapi kena bayar bulanan lah. Tapi dengan cara itu, walaupun korang tengok video kita orang, video content creator tak keluar iklan, tapi kita orang still dapat profit sikit. Ada income dapat daripada korang punya subscribe tu. Yang kita korang subscribe pada YouTube Premium. Okay? Itulah dia punya perorangan simple. Okay. Wait. Okay, kejap eh. Salam bang, abang guna Survivor Pocket Knife brand apa? Berbaloi tak guna Leatherman? Saya pakai Gerber. Okay, ni saya punya, saya pakai Gerber. Ya, barang saya ni sepah, saya ni sepah sana sepah. Ya. Ini saya punya pocket knife saya lah. Saya pakai Gerber. Ini dia sponsor oleh, nanti korang kena tengok lah video dia. Saya dah lupa lah nama orang yang bagi ni, kedai yang company yang bagi ni. Gerber Crucial. Pak, pisau. Nice. Okay, pisau dia gerabak besar, puati. Lepas tu dia ada locking sini. Ini saya punya pisau yang saya pakai lah. Gerber dengan Leatherman ni lebih kurang lah kualiti yang brand yang okay ke lah. Cuma maybe Leatherman tu up sikit daripada Gerber. Okay. Memang, cuma saya suka sebab ada locking ni. Locking ni selamat. Kalau contoh saya dah guna pisau ni kan, okay, saya guna pisau ni, kalau pisau tu tertolak sini, tak ada dah terkepit tangan saya kalau saya pegang sini kan. Kalau saya buat apa-apa, tolak ni. Tolak, tak terkepit sebab dia dah lock dah ni. Kalau nak tutup, kena tekan kuat kat lock ni. Secure, kita rasa selamat. Lepas tu saya ada pelayar sini. Muncul tirus.
Senang saya buat. Kalau buat pergi camping ke apa, ada benda saya nak guna benda ni, pakai ni. Okey. Ini saya punya pocket knife lah, saya punya multi tool saya. Dan saya gantung benda ni dekat saya punya equipment storage saya, saya letak magnet je. Senang. Okey. Oh, mana? Ha, okey. Wait okay, wait. Okay. Abdul Hadi. Assalamualaikum bang, saya bercadang untuk gunakan tab macam Samsung ataupun Huawei Mate Pro tablet untuk video editing. Sesuai ke tak sesuai? Bukan, kalau nak special buat video editing guna tablet, no point. Asal tak edit dekat handphone je, sebab Samsung tab ataupun Huawei tab ni semuanya Android. Kalau Android pakai handphone je lah, sama je lah. Android processor boleh lebih kurang je, cuma screen dia besar sikit je. So kalau tanya saya, saya rasa macam tak baloi lah kalau semata-mata beli untuk editing. Asal tak edit dekat handphone je. Kalau nak edit video proper, kena kat komputer. Kalau nak sekadar guna tablet, dia punya quality editing dia sama macam handphone. Software dia, dia punya app pun app handphone juga. Dia just screen dia besar sikit, kita ada banyak ruang sikit untuk edit, tu je. Kalau tak, saya prefer pakai handphone ni kalau nak. Tapi kalau saya, saya akan guna komputer lah. Itu bagi saya lagi bagus. Kita senang nak edit, kita ada banyak function tambahan. Okay, itu saya punya, saya punya cadangan lah. Terpulang lah nak pakai tab ke tak pakai tab untuk video editing. Tapi kalau bagi saya, tak sesuai. Sebab benda ni sama dengan handphone, so kenapa nak tambah? Okay. Jap. Wait. Budak kecil channel. Bang, tab terbaik untuk kelas online. Kelas online ni saya tak cadang pakai tab sebenarnya. Pakai komputer lah sebenarnya. Kalau handphone tab ke apa, saya sebenarnya adalah saya cuba, adalah saya buat video bagi cadangan guna handphone untuk buat kelas online kan. Tapi itu untuk orang yang tak mampu lah. Itu pun ada banyak kekurangan dia. Sebaiknya pakai komputer. Pakai komputer. Paling kurang pun pakai Chromebook. Sebab Chromebook ada screen, dan Chromebook tu based on Google. Dia pakai processor apa semua macam handphone, tapi kita ada screen besar dan kita boleh, benda tu pun boleh guna lama, dia tak panas. Heat management dia bagus. Kalau pakai handphone, pakai tablet, buat kelas online lama-lama, tak lah. Okey boleh, tapi ada, kalau nak beli baru tu, baik beli Chromebook kalau nak jimat duit. Itu cadangan saya untuk kelas online. Salam bang, nak tanya pasal RC. Saya nak modi bateri, ada kereta atau controller, ikutlah. Sebab saya hari tu dah buat dah modify controller. Saya baru record hari ni, saya modify saya punya modify saya punya kereta pula. Ini itu video hari ni. Tapi saya tak edit lagi, saya baru shoot video. Ni sekejap ni. Saya baru saja modify ni, tak tahulah nampak kat sini ke tak. Nampak tak? Nampak ni dalam tu. Saya dah sejukkan sini, dia punya ni, nampak tu. Dekat bahagian dia punya speed controller tu saya dah sejukkan. Saya tambah nickel strip tu situ supaya dia punya heatsink tu besar lagi supaya boleh main lama tanpa panas, dan saya letak kipas kat sini. Ini saya punya dia. Cuma bateri ni saya boleh modify lagi. Bateri ni tunggu, sebab saya nak buat satu video pasal ni dulu untuk sejukkan sistem. Lepas ni saya akan buat video pasal bateri pula untuk improve bateri. Okey, tunggu. Slowly. Allah, dah jauh dah. Okey. Mana ni? Okey, sini. Okey. Okey. Wait. Okay, Encik Mutalib. Facebook vs YouTube, mana yang lagi banyak income? Okay, kalau orang yang
dia punya audience dia strong dekat YouTube, YouTube akan akan bawa banyak income. Sebabnya income kat YouTube ni lebih banyak. Kalau kita kira lah 1 juta views dekat YouTube, kita mungkin boleh dapat dalam maybe lah dalam 2000, lebih kurang 2000, 2500, 1500 ke 2000. Sebab kita punya view tu susah nak cakap. Sebabnya kalau macam berani buat konten, berani buat panjang tau. Ada yang 8 minit, ada 12 minit. Tapi konten berani buat ni berjaya untuk buat orang nak tengok sampai banyak, sampai lama. Jadi iklan tu keluar banyak. Bukanlah banyak mana, 2 iklan lah. Satu intro, satu tengah tu kan. Jadi video macam saya, kalau orang view, akan iklan tu banyak sikit, income tu lebih. Kalau orang yang video pendek-pendek, iklan dia satu saja, dia punya income akan kurang. Lepas tu pula tengok jenis video. Ada video yang dia punya niche dia tu pengiklan tak hot. Ada video yang dia punya niche video tu buatkan pengiklan, yang iklan tu jenis iklan yang kos tinggi, dah rate dia lain lah. Cuma itulah, saya boleh kata kalau kat YouTube 1 juta views lebih kurang dalam range dia, dalam kita boleh dapat dalam 1500 hingga ke maybe 3000 kot. 3500 tengok masa lah. Saya pun tak boleh nak cakap, sebab kita tak tahu dia punya bila masa kita dapat murah, bila masa dapat mahal. Jadi 1500 hingga ke 2500 ke 3000, senang cerita. Okey, 1500 ke 3000, okey. Itu dia punya range kalau dapat 1 juta. Kalau dekat Facebook dengan 1 juta views, kita maybe dapat dalam maybe 1500 maksimum. 1000 ke 1500 maksimum lah, maksimum. Ini maksimum 1000 ke 1500 maksimum. Kalau tak, dia boleh turun sampai maybe RM800 je, 800 ke 1500. Okey, ini tu range itu. Nampak tak? Dia punya income per sejuta views dengan antara YouTube dengan Facebook, YouTube lagi income banyak. Tetapi kalau orang macam saya, audience saya strong dekat Facebook. YouTube saya, sebab tu saya cadangkan kalau korang nak tengok YouTube kat berani buat, nak tengok video berani buat, prefer tengok kat YouTube lah. YouTube income saya banyak sikit. Dia hampir 2 kali ganda. Dan dekat YouTube, gambar dia lawa lagi. Facebook gambar tak lawa sangat. Dia tak boleh sampai 4K. Kadang-kadang ada support 4K, kadang tak dapat support 4K. Tapi YouTube gambar lawa. Facebook kurang sikit. Okay, so saya prefer korang tonton dekat YouTube. Sebabnya YouTube income banyak sikit. Tapi nak macam mana, saya punya audience banyak dekat Facebook. Jadi kalau bagi saya, Facebook saya jadi income lagi banyak daripada YouTube. Kalau ML Studio, contohnya ML Studio, YouTube diorang jadi income lagi banyak daripada Facebook. Itu contoh. Kalau YouTuber lain semua memang mostly kat YouTube lah. Tapi saya tak power dekat YouTube, saya power kat Facebook. Jadi Facebook saya jadi income lagi banyak. Alright, next soalan. Kau apa ni? 12:29. Okeylah, saya bagi 10 minit lagi. 10 minit lagi saya nak main Dota pula. Okey. Okey, 10 minit lagi 10 minit Wait. Kejap Allah, komen dah hilang pula. 00, boleh tak live streaming game guna satu kamera untuk muka kita tapi live dekat dua platform? Boleh pakai macam saya guna ni StreamYard. Saya live pada YouTube dan Facebook. Tak kisahlah nak main game ke, nak masak-masak ke, lebih kurang ni function dia. Fahamkan macam mana kita nak live. Kalau komputer korang power, laju dan korang rasa tak ada masalah nak memeningkan kepala, boleh live direct guna komputer kita direct pada dua tempat. Solution pertama, gunakan XSplit. Software XSplit. Tapi XSplit harga sebulan RM100 kot. Kena bayar. Kalau nak free, kena pakai OBS. Dan OBS kalau nak pakai dua streaming serentak, kita kena buka dua OBS. Dalam masa sama, buka dua software OBS. Satu stream pada Facebook, satu stream pada YouTube. Dan untuk buat macam tu, komputer kita akan kerja keras. Kalau korang main game sampai macam tu lagi, leceh. Dan korang susah nak pantau komen apa semua, memang susah. Jadi kalau nak cantik, nak mudah, pakai StreamYard. StreamYard ada free. Tapi bila free, dia ada logo StreamYard kat sini. StreamYard dia tulis, StreamYard. Saya tak nak
saya kena bayar RM100 sebulan. Tapi kalau macam saya ni, saya pakai RM200 sebulan kena bayar. Sebab saya nak buat live full HD. Full HD live yang cantik dan saya boleh live pada beberapa platform. Kena bayar sikit lah sebab saya serius dalam konten. Jadi itu bukan pelaburan, itu kos yang saya perlu telan. Walaupun saya rasa, aduh RM200 sebulan. Saya handphone saya pun, internet kat handphone saya, saya beli bukan postpaid. Saya pakai prepaid kat handphone saya, saya sebab saya nak jimat duit. Sebab berapa saya nak, saya duduk rumah majang, kenapa saya nak beli pelan internet sampai sebulan-sebulan bayar RM40. Tak. Saya just bila keluar je, saya beli saya bayar RM2 untuk satu hari punya guna internet. Bila saya keluar, sebab saya jangan keluar. Nampak? So sebulan saya dah jimat adalah beberapa ringgit. Nampak? Saya bukan kata saya boleh spend apa. Tak, kalau boleh saya nak jimat. Tapi nak tak nak, sebab benda ni business, ini kos yang terpaksa saya telan. Okay? So kalau korang serius macam saya, nak tak nak kena telan kos ni. Kalau tak, kenalah beli yang pakai yang murah, free. Tapi adalah logo ke apa, yang ada mesti ada kekurangan dia. Alright. Tekak aus. Lagi sikit lagi. Sekarang pukul 10.32. 8 minit lagi. Saya dah tekak aus. Saya nak minum air banyak. Saya nak Dota. Okay. Wait. Okay. Irfan Danis. Suggest Canon DSLR harga bawah RM2,000. Kalau nak juga pakai DSLR, pakai mirrorless lah. Mirrorless. Bolehlah pakai Canon M50 yang second hand, bukan baru, second hand. Tapi kalau tanya saya betul-betul, saya kata pakai handphone. Kalau setakat nak buat video bajet RM2,000-3,000 ni, saya akan kata pakai handphone. Bajet tu guna beli mic sedap. Kalau mic macam saya ni RM1,200. Lagi kalau tanya saya, daripada beli kamera murah harga RM2,000, baik pakai handphone yang kita ada sekarang. Walaupun handphone kita tu cikai, 1000 lebih pun dah ada kamera dah. Just improve dia punya mic, beli lighting, cahaya. Satu lighting besar macam ni gedabak, harga dalam maybe dalam RM800, yang proper, yang cantik betul. Lepas tu satu lagi, letak satu lagi lighting belakang untuk cantikkan muka kita pipi, mungkin RM300-400. So maybe dah RM1,200 macam tu. Lepas tu baki tu spend beli mic yang sedap, RM600 macam tu. Nampak macam kos tinggi je mic. Tak apa. Sebab benda tu kita akan guna lama. Walaupun kita dah upgrade kamera kita RM40,000 pun, kita boleh guna equipment yang sama, lampu yang sama, mic yang sama. Sebab benda tu kualiti dia cantik je dan dia tak akan lapuk ditinggal zaman. Sebab itu kalau nak spend pada lampu, mic, itu benda lebih bagus. Cantikkan korang punya meja, itu semua yang akan bagus. Sebabnya konten dekat handphone korang, kalau lampu ni proper, kalau saya pakai handphone saya ni pun memang lawa lah handphone saya. Tapi kalau korang punya handphone tu tak lawa pun, korang try ambil video dekat cahaya matahari, cantik tak? Kalau cantik, maksudnya handphone korang tu acceptable untuk buat konten. Just beli lampu yang cover CRI tinggi. Saya dah terangkan tadi kan, CRI, Color Rendering Index. Dapatkan lampu yang cantik. Bila pakai handphone korang, sama kalau korang rasa muka korang handsome dekat luar, dekat lampu tu akan handsome juga. Sebabnya lampu tu dah cover CRI tinggi. Kena beli lampu yang berkualiti. Alright. Nampak smart je. Tak nampak pada muka saya kan. Tengok contoh. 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 Nampak tak muka saya? Tapi tak tahulah. Sebab ini dah ada color grading sikit. Nampak? Video kita akan cantik punya. Bila kita dah pakai proper lighting. Nampak? Dalam handphone sama macam ni. Macam ni. Mungkin tak adalah secantik saya punya kamera ni. Kamera saya ni proper. Tapi cantik lah. Sebab lighting kita dah proper. Okay? Kalau bajet, ingat saya pulang balik. Kalau bajet RM2,000-3,000, tak payah beli kamera. Beli lighting, beli microphone. Set up korang punya studio tu, mini studio kat rumah ke dalam bilik, buat cantik-cantik. Itu lebih penting daripada kamera. Sebab kamera korang dah ada. Tak perlu nak spend kamera lagi. Okay, 10.35, 5 minit lagi. Okay. Allah tadi. Okay ni. Alison Kong. Susah tak nak jadi website designer as part time untuk menjana duit seperti kerja lama? Saya dah ada laptop yang cukup bagus dah. Okay.
Nak jadi website designer ni tak susah. Yang susah ni nak dapat klien. Klien yang akan trust kita. Kalau klien ada trust kita, tak masalah. Ha, kita just kena manage kita punya masa. Sebab kita part time kan. Kena manage masa kita untuk kerja kita dengan kita punya urusan klien. Buat website contohnya. Dan kita kena agak-agak lah. Sebulan kita boleh terima berapa sahaja website. Sebab kita ada kerja utama. Jadi kerja utama kita buat. Bila free time malam ke apa, hujung minggu, kita fokus pada klien. So kita kena bagi tahu klien kita yang kita akan siapkan dalam certain time frame. Bagi tahu dia jelas-jelas supaya dia faham. Bila klien tu dah berpuas hati, kita jadikan klien tu sebagai portfolio. Cari klien baru. Itu proses dia. Lepas tu dah lama-lama kita rasa macam kerja kita ni dah boleh mantap. Kalau nak berhenti kerja, ikutlah. Tapi kena kita punya source income tu okay dulu. Tak ada masalah. Yang penting macam mana kita manage masa kita. Dan kita punya quality kerja kita kena bagus satu je lah. Sebab laptop semua dah ada, tak ada masalah. Okay. Tak susah. Dia kena properly manage. Dia bukan susah. Kena properly manage. Okay. Hafiz nasi petak pun. Apple M1 betul ke Adobe Premiere tak support? Support. Tapi tak optimize. Dia support tapi tak optimize. Sebab tu yang saya tak boleh nak recommend sangat Adobe. Tak recommend. Saya tak boleh recommend sangat MacBook Air ataupun MacBook yang guna M1 sekarang. Saya tak boleh nak recommend. Sebabnya tak fully optimize. Dia slow. Dia slow sikit. Edit tu okey lah. Tapi dia slow sikit. Bila render pun take time. Kalau Full HD tak ada masalah. Saya buat edit video 4K. Tak larat. Kalau laptop Windows harga RM3,000 pun boleh edit video 4K. Okey je, tak ada masalah. MacBook tak lepas. Yang baru yang latest punya MacBook tak lepas. Sebabnya heat management satu hal, lepas tu dia tak optimize. Dia tak optimize dia punya processor yang baru. Tengoklah, mungkin tak tahulah. Tahun ni saya tahulah. Saya tak pasti adakah tahun ni Adobe akan optimize. Kalau dia guna software dia sendiri macamnya, macam Final Cut Pro, tak ada masalah. Memang laju. Tapi sejujurnya, yang orang guna Final Cut Pro ni hanya buat konten seorang. Orang profesional tak guna Final Cut Pro. Profesional maksud saya, dia memang industri punya standard. Dia buat kerja dengan klien. Dia buat kerja dengan team lain. Dia berkolaborasi. Memang orang takkan guna Final Cut Pro. Final Cut Pro ni kalau dia buat seorang je konten, itu okey. Dia takkan collabnya. Leceh. Kalau nak leceh, memang leceh lah kalau nak collab guna Final Cut Pro. Tapi tak ada masalah. Tak ada masalah nak buat benda tu. Tapi nak properly collab susah. Okay. Waktu saya tak boleh nak cadangkan sangat. Saya suka MacBook ni. Tapi dia tak fully optimize lagi. Jadi saya kan ada macam baik beli apa laptop biasa je. Tapi laptop MacBook ada kelebihan dia lain pula. Dia sedap. Jadi adalah pro and con dia. Okay, 10.39, satu soalan live. Saya akan tengok satu soalan live. Satu soalan live. Okay. Okay, hari ni soalan live Hazim Fitri, macam mana nak mula serius buat music from scratch? Minat dah lama tapi banyak menghalang. Saya pun tak tahulah sebab saya bukan dalam industri music sangat. Walaupun saya ada buat lagu untuk produk bisnes orang, tapi bukan core saya buat lagu. Jadi kena tanya orang lah. Tapi benda ni sama je dengan konsep kita buat bisnes ke apa. Nak mula serius ni bukan, entahlah. Kita yang kena tahu kita nak serius ke tak nak. Sebab kita kena buat decision tu. Kita bukan nak tunggu. Itu kena decision. Kita nak decide bila kita nak buat. Bukan kita tunggu bila kita nak buat. Kita nak decide bila kita nak buat. Nak buat sekarang, buat sekarang. Tak ada masalah. Nak buat tahun depan, buatlah tahun depan. Mungkin take time macam buang masa. Mungkin kita rasa, kenapalah aku tak buat sekarang. Dah jadi macam-macam. Jadi kena tengoklah. Sebab saya nak cakap pun tak tahu. Sebab saya tak tahu kondisi Hazim Fitri ni macam mana. Apa kondisi kewangan sekarang? Apa kondisi tengah buat apa? Umur berapa? Ada komitmen apa? Jadi kita tak boleh nak main cakap je. Jadi kita kena decide. Kita kena fikir betul-betul. Nak buat, buat. Tak nak buat, jangan buat. Fokus benda lain.
Sebab kita kena optimiskan kita punya hidup kita. Sebab hidup ni bukan semata-mata benda enjoy je. Kita kena ada tanggungjawab kan. Okeylah. Saya rasa itu sahajalah untuk malam ni. Okey. Okey, last lah ni Muhammad Herman Mali, Hezman Mali. Live content. Okey, content gimbal. Gimbal penting tak? Tak penting. Kalau dia okey, tapi gimbal tak penting. Okey. Okay, last lah ni Haziq. Haziq Razak, shoot video atau gambar dekat luar di sinar matahari. Macam mana nak adjust gambar terang sangat sebab kena matahari? Pakai yang locking ni. Okey, ini soalan lah ni banyak kali saya ajar ni. Tapi saya ajar lah. Saya bukan nak ajar last lah. Saya sentiasa akan ajar korang. Korang tanyalah banyak kali, saya akan ulang benda sama je. Okey. Contohnya. Okey. Kalau terang sangat, kita tekan kita punya handphone. Ni. Sekejap di tengah. Okey. Saya zoom sikit. Okey. Anda kata terang sangat, ambil jari saya ni, tekan kat handphone tu, dia akan lock tau. Dia ada icon lock situ. Lepas tu saya boleh just, nampak? Boleh tarik dia bercahaya, tarik tinggi kuat sangat. Kalau macam dia automatic, macam contohnya dia tengah terang ni kan. Kita lock kan situ, lepas tu kita tarik kat dia punya exposure dia tu ke bawah. Ke bawah ke tepi ke, biar dia kurang. So nanti okey lah. Kita boleh adjust. Okay? Tu cara dia. Okay. So, saya dah haus. Saya nak main Dota. Itu saja. Okay? Kita jumpa lagi pada video live akan datang minggu depan. Macam biasa, Sabtu pukul 9 malam. Ataupun tak buat Sabtu, saya akan buat Ahad. Tapi mostly Sabtu lah. Okay? Jumpa lagi pada video akan datang. Jangan lupa follow Berani Buat. Subscribe YouTube Berani Buat. Tolonglah tonton video kat YouTube. Sebab saya punya penonton banyak sangat kat Facebook ni. YouTube lagi best. Gambar lagi cantik. Korang boleh tengok video tu full macam ni. Sebab kat Facebook saya buat petak je. Kat YouTube boleh tengok full. Gambar dia boleh sampai 4K. Cantik punya. Tengok kat YouTube. Dan income saya lebih sikit kat YouTube. Okay. Kalau nak tengok kat YouTube juga, tak ada masalah. Okay lah. So, jumpa lagi. Jangan lupa follow Berani Buat. Assalamualaikum. Okay. Bye-bye. And broadcast. Bye-bye. Assalamualaikum.